Yes, kita berada dekat Penang Road, famous cendol, nampak tu. Semua beratur. Oh, itu dia. Oh. Oh. Eh, betul. Wow. Nampak. Kacang merah dia. Cendol guys, cendol guys. Semua orang nak makan cendol, nampak tu. Semua orang datang sini, semua bercendol-cendol sampai ke hujung. Nampak, wah. Sekarang ni bukan lagi road tour, tapi jelajah Penang tempat sampai tepi-tepi semua makan cendol tu. Ui, best, best, dope, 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 dope. Tengok sampai ke tepi guys, sampai ke tepi. Oh, kita masuk kedai ni. Ah, beratur, beratur. SOP. Yes. Uncle ni pun tahu cakap Penang. Tunggu set, Uncle kata. Tu kawan tak seorang tu tadi. Lagi dia. Yes. Oh. Okay, yes. Ya, yeah, okay. Yes, ini itu dia. Wow. Wow, cendol. Wow, ni dia. The real one. Cendol Penang. Itu dia. Wow. Orang tengok, orang tengok.